Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallabies Clan. Kita bolehlah kata yang perjanjian antara Amerika Syarikat dan Malaysia atau lebih tepat lagi perjanjian antara Trump dan Anwar ini sebenarnya sangat-sangat merugikan negara, sangat-sangat menjahanamkan masa depan Malaysia. Persoalannya, katakanlah kalau kerajaan bertukar selepas PRU yang ke-16 nanti, Perdana Menteri baru yang dilantik boleh atau tidak Malaysia membatalkan perjanjian ini. Kita akan jawab dalam video ini tuan-tuan dan puan-puan. Kita intro dulu. La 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 la. la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Saya tahu bila saya cakap yang perjanjian ini merugikan negara, merugikan Malaysia dan sebagainya, pasti para wala cukai akan marahkan saya. Mereka kata, ah Papa Beri kau sembanglah orang ajak debat pun kau takut dan sebagainya. Tetapi tuan-tuan dan perempuan, bila ahli parlimen PKR sendiri pun ada yang kata perjanjian ini cukup banyak isu dan perlu diperhalusi betul-betul dan diperjelaskan setutas-tutas oleh kerajaan, maka kita tahulah yang perjanjian ini sebenarnya memang bermasalah besar. Sangat-sangat besar masalah yang bakal dibawa oleh perjanjian ini sebenarnya. Dan seperti biasa, kita pun rasa macam terpempan dan terkejut serta takut dengan implikasi perjanjian ini terutamanya untuk masa depan negara kita. Dari kerana itu, tadi saya telah mendapat satu hantaran WhatsApp daripada kenalan saya yang bertanyakan pandangan saya. Adakah bila Perdana Menteri bertukar selepas PRU16 nanti, bila kerajaan baru mentadbir negara kita ini? Adakah perjanjian ini akan dapat ditamatkan atau dibatalkan? Sebelum saya nak jawab perkara itu, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya nak balik kepada soal perjanjian yang merugikan negara kita itu. Sebab saya kena jelaskan kepada anda dahulu, kenapa saya kata perjanjian ini berat sebelah dan merugikan kita. Saya tak nak cerita berkenaan dengan kita terpaksa membayar atau berbelanja lebih 1 trilion ringgit untuk mendapatkan tarif 90% itu. Kita juga tak nak cerita tentang betapa kita ini akan membenarkan US dapat akses REE secara tanpa had daripada negara kita untuk membina mereka punya marco bagi peluru ke apa-apa ke. Tak apa, duit itu saya jelaskan banyak kali. Sekarang saya nak bacakan kepada anda beberapa klausa yang ada dalam perjanjian ini yang sebenarnya begitu merugikan negara. Tak kiralah dari sudut mana pun anda tengok benda ini. Yang pertama ni saya nak bawa anda kepada artikel 5.1 dalam perjanjian ini tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Di mana secara asasnya Malaysia perlu mengikut langkah sekatan ataupun sanction tarif atau persekatan perdagangan Amerika Syarikat apabila Amerika Syarikat mendakwa tindakan itu dibuat atas alasan keselamatan ekonomi atau keselamatan negara. Maksud ini siapa tahu jika US mengenakan sekatan atau duti tambahan seperti tarif import lebih tinggi ke kuota ke larangan ke atau sanction terhadap mana-mana barangan atau perkhidmatan dari negara ketiga contohnya kan US nak sanction ataupun nak kenakan tarif lebih tinggi ke atas Rusia ataupun China ataupun Vietnam sebagai contohnya kan dan mengatakan itu merupakan satu alasan untuk melindungi keselamatan negaranya maka US hanya perlu maklum ke Malaysia bukan meminta persetujuan dan bila lepas dimaklumkan Malaysia wajib melaksanakan sekatan yang sama ataupun kenaikan tarif yang sama dan sebagainya ataupun yang setara lah kan ataupun sekurang-kurangnya Malaysia kena bersetuju dengan garis masa pelaksanaan yang dipersetujui bersama alasan diberikan untuk penjajaran ekonomi dan keselamatan negara maksudnya kita sekarang ini kena selaraskan kita punya dasar security kita untuk seiring dengan Amerika syarikat. Contoh, kalaulah US kata, oh kita tak nak kawal dengan China. Kita sekat barang China. So US akan maklum ke kita selepas itu. Malaysia, sekarang aku dah sekat, China tak boleh berdagang aku. Alright, aku nak sekat barang China, aku nak sanction dia. Aku nak boycott dia. So kita terpaksa ikut. Kita kena ikut Amerika Syarikat, boycott barang China. So, apa jadi selepas tu? apa akan jadi pada hubungan kita dengan China tuan-tuan dan puan sekalian so apa kesan langsung kat sini kesan langsung ialah Malaysia akan kehilangan kebebasan untuk menentukan dasar luar je sendiri selama ini kita berkecuali tau tetapi bila US dah buat macam ni dan kita kena ikut sebab ada perjanjian tu kan maka kita dah berpihak dasar luar kita dengan siapa kita berdagang dengan siapa yang nak kawan dan sebagainya tarif berapa yang kita letakkan itu semua bukan kita lagi tentukan tetapi US yang tentukan kalau US kata, I nak you kenakan tarif uh, 50% kepada China sebab I kenakan macam tu, kita kena ikut. So, itulah dia. Itulah namanya kehilangan kedaulatan, tuan-tuan dan puan-puan. Takkan satu, satu lagi ikut masalahnya. Dan benda ini memang berpotensi mendatangkan masalah geopolitik kepada kita. Kita semua tahu China atas je. Dan China memang nampak kita, tengok kita je sekarang ni. So, apa akan jadi pada kita selepas itu? Itu yang pertama. Yang keduanya, saya nak bacakan kepada anda tentang, orang kata apa, artikel 3.3 Perjanjian Perdagangan Digital. Di mana artikel ini, tuan-tuan sekalian, antara lain menyatakan bahawa Malaysia mestilah berunding terlebih dahulu dengan Amerika Syarikat sebelum mendatangani apa-apa perjanjian ataupun nak buat apa-apa kerjasama yang melibatkan sektor digital ini dengan mana-mana negara lain Selagi US kata benda itu kompromis keselamatan dia. Contoh, katalah kita nak buat kerjasama digital dengan China. Kan China tengah power gila kan digital sekarang. Tapi kalau US kata China ni akan kompromis keselamatan dia, kita tak boleh buat deal dengan China, tuan-tuan dan puan sekalian. Tak kisahlah contoh Malaysia nak buat deal dengan Huawei ke ataupun uh, nak buat apa-apalah kan. Tiba-tiba pula US kata, oh Jepun buat hal. So, kita tak boleh berusaha dengan Jepun. Tak boleh ambil teknologi Jepun. Tak boleh ambil apa tu contohnya Toshiba, Kamesonic ke apa-apa ke tak boleh. Maka kita pun kena ikut cakap US. Kita kena minta izin US dulu. Kalau ikut Tengku Zafrul, dia kata, oh tak, ini consultation. Tak. Consultation hanyalah bila kita dah pun buat kerjasama dengan orang itu dan Amerika Syarikat tak suka. Eh, Malaysia, aku tengok kau dah buat kerjasama dengan China. Jom, aku nak consult kau. Kita nak cerita. Okey kita tak benda ni? Nampak? Bukannya masuk, oh kita bincang dengan Amerika dulu. Even kalau kita nak berdagang siapa-siapa pun -siapa, digital ke apa-apa ke, Kenapa mesti kosang Amerika syarikat? Kenapa mesti nak minta izin dia betul tak? Kan? Tapi itu yang berlaku sekarang ini. Lagi satu yang saya nak bawa anda ke artikel 5.3 Perjanjian Dua Hala Baru Jika Malaysia mendatangani FTA Ataupun mana-mana perjanjian ekonomi Dengan negara yang mengancam kepentingan Amerika Syarikat Washington boleh terus batalkan perjanjian kita dengan US ini Dan kenakan tarif lama kalau tidak lebih besar kepada kita Maksudnya Okay, let's say lah kita nak deal juga dengan China US tak suka dan US dalam bincang kita pun kita tetap berkeras aku nak dengan China juga. So US boleh batalkan perjanjian ini dan mereka akan kenakan tarif yang lama 35% bahkan mungkin lagi banyak mungkin mungkin 30% mungkin 40% suka so, mapak dia kepada negara kita. Kiranya Malaysia ini boleh diugut oleh Amerika Syarikat pada bila-bila masa untuk pastikan yang telur kita dipegang oleh mereka sampai kesudah. Artikel 5.3.4 Langan-langan beli teknologi nuklear Malaysia dilarang sama sekali untuk membeli reaktor nuklear ataupun rod bahan api ataupun uranium diperkaya dari negara-negara tertentu. Ah, ha, kecuali kalau langsung tak ada pembekal lain, kan dah tak ada langsung dah dan kita perlukan benda itu, maka bolehlah kot. Untuk orang kata apa nak pergi ke negara lain tu yang menawarkan terma yang standard dan sebagainya. Maksudnya kata tiba-tiba kau Malaysia perlukan nuklear. Kita tak boleh beli dari China. Tak boleh beli dari Iran dan sebagainya. Tak boleh berkecam dengan mereka. Tak boleh langsung. Melainkan kalau US pun dah tak ada stok nuklear ke apa-apa ke, kan? Barulah kita dibenarkan untuk deal dengan negara-negara itu dengan kebenaran Amerika Syarikat. Ada lagi, ada lagi, ada lagi tuan-tuan dan puan. Artikel 2.4. Di mana dalam artikel ini, Amerika Syarikat akan menentukan apa yang selamat untuk rakyat Malaysia ataupun yang tak selamat untuk rakyat Malaysia bis di mana Selama ini, contohkan macam bab perubatan ke apa-apa ke, bab produk ke apa-apa ke, selama ini kita ada kita punya garis pandang sendiri. Kita ada penentuan kita sendiri. Tetapi selepas ini, every single thing akan ditentukan keselamatannya oleh Amerika Syarikat. Bukan lagi kita. Kalau US kata, oi benda ni bagus untuk kau, maka benda tu bagus aku untuk kita. Kalau kita kata benda tu bagus untuk kita, tapi Amerika Syarikat kata tak bagus untuk kita, maka tak baguslah kita tak boleh ada produk itu. Malaysia sekarang ini tuan-tuan dan puan-puan berdasarkan -puan, artikel ini wajib menerima semua kelulusan ataupun audit dan juga pemeriksaan daripada FDA, Pentadbiran Makanan dan Ubat-ubatan Amerika Syarikat sebagai sah tanpa perlu disemak semula oleh pihak berkuasa Malaysia seperti NPRA ataupun MDA. Antara isi penting artikel 24 ini tuan-tuan sekalian jika sesuatu ubat atau alat perubatan sudah diluluskan oleh FDA, Malaysia mesti terima kelulusan itu terus tanpa proses penilaian semula oleh badan mana tempatan. Yang pertama. Yang keduanya, Malaysia juga mesti terima laporan audit atau pemeriksaan kilang di Amerika Syarikat tanpa pemeriksaan tambahan. Apa yang datang daripada kilang US tu, kena terima bulat-bulat. Tak payah nak pergi pusat pakum, pergi. Tak ada dah, dah, kan? Nombor tiganya, Malaysia tidak boleh meminta selena asal, cop pengesahan atau dokumen rasmi. Hanya ECG dari FDA dah memadai untuk kita kata oh, okay fly lah boleh lepas benda ni. Nombor empatnya, ubat dari mereka syarikat tidak perlu diperbaharui kelulusannya setiap beberapa tahun. Macam sekarang kalau ubat-ubatan dari mana-mana pun, Malaysia of course akan review balik kelulusannya setiap 3 tahun, 4 tahun macam tu lah kan. Dan kemudian kena pohon balik. Selepas ini, mana-mana ubat atau produk yang datang dari US tak payah review lagi dah secara asasnya kecuali kalau Malaysia dapat buktikan, okey, ada isu yang serius dengan ubat ini. Kalau dapat buktikan. Kalau tak dapat buktikan, well, kau terima je lah ubat tu sampai kiamat, tak payah nak perbaharui lagi dah kelulusan tersebut. Masuk mudah, tuan-tuan dan -tuan -tuan sekalian. Hak kau ubat dan alat perubatan, negara kita yang selama ini kita pegang, sekarang ini US pegang. Kita just tengok je. Ubat masuk, tengok je. Benda masuk, tengok je. Semua US pegang sekarang ini. NPRA dengan MDA dah boleh bungkus tikar lah. Dah tak payah nak buat apa-apa dah. Korang makan gaji buta je. Tak payah fikir nak, oh aku nak kena kaji balik ubat ni. Tak payah. Mana datang US, directly boleh kita guna. Mereka kata, kalau aku kata selamat, kau akan kata selamat. Macam tu lebih kurang. Tuan-tuan nos sekalian Ada lagi? Ada lagi. Artikel 2.5 dalam perjanjian pula kata, Malaysia tidak boleh mewajibkan barangan industri di Amerika Syarikat, termasuklah kosmetik, ubat-ubatan dan peralatan perubatan untuk mendapatkan persediaan halal. Bahkan, Malaysia juga mesti menerima logo halal yang dikeluarkan di mana-mana badan halal Amerika Syarikat termasuk Ifanka yang telah dilantik oleh JAKIM walaupun produk itu tidak melalui makan halal tempatan secara terperinci. Maksudnya kalau produk US itu ada tanda halal dekat US. Dia tak ada halal JAKIM, dia ada halal dekat US. Kalau selama ini produk-produk macam tu kalau masuk ke Malaysia still kena lalui JAKIM betul tak? Sekarang tak payah. Sekarang ni kalau ada tanda halal asalkan dari US, boleh masuk terus tak payah check balik semula. Jakim tak perlu cek untuk tengok betul ke tidak halal dan sebagainya. Tak payah. Lepas ini, apa saja, bila kata apa saja yang datang dari Syarikat, kita kena terima. Segala dasar kita, segala sistem kita, segala strategi kita, segala apa saja benda kita buat selama ini untuk menjaga negara kita kan? Sekarang ini bukan kita lagi yang buat. Sekarang semua Amerika Syarikat pegang. Every single thing. So sekarang ini, Selepas anda mendengar semua penjelasan saya ini kan Ini semua fakta eh Anda tengok kan Saya sertakan dengan dia punya Bukti dan perjanjian pun Adakah anda merasakan yang perjanjian ini menguntungkan Malaysia? Ataupun kita ini Tidak lain tidak bukan Sebuah negara yang sekarang ini Dijajah secara tidak langsung Oleh Amerika Syarikat Dasar luar kita mereka dah tentukan Halal kita mereka dah jaga Tentang ubatan-ubatan semua mereka pun jaga Segala benda kita kena ikut cakap dia tuan-tuan dan puan nak berdagang dengan siapa pun dah tak boleh dah kena dengar cakap dia kena tanya dia dulu eh US, boleh tak kalau kena berdagang ni ibarat macam kita tanya mak kita lah mak boleh tak main dengan jenis sebelah kan macam tu lah setiap benda yang kita buat sekarang ini US dah pegang habis-habisan semuanya kenapa? untuk mendapatkan tarif 19% dan juga 1700 barangan yang masukkan mereka syarikat tanpa cukai itu je begitu mahal harga yang kita bayar. Bukan sekadar 1 trilion ringgit lebih, tetapi kedaulatan kita juga kita bayar ke US. Soalan tadi, boleh tak selepas ini kalau kerajaan bertukar, kita batalkan perjanjian ini? Jawapannya tuan-tuan dan puan-puan, pada pandangan saya, tak boleh. Tak boleh sebenarnya. Sebab apa? Sebab perjanjian antara Anwar dan Trump ini bukan perjanjian antara Datuk Seri Anwar dan juga Donald Trump. Tetapi perjanjian ialah antara kerajaan Malaysia dan juga kerajaan Amerika Syarikat G2G. So, bila namanya perjanjian G2G, maka tak kira lah siapa pun PM selepas ini. Ahmad Syamsul Mokhtar ke? Sanusi Mat Noor ke? Zahid Amidi ke? Lim Kit Siang ke? Lim Guan Eng ke? Anthony Loke ke? Takmat Sabu ke? Mereka juga tak boleh ubah kandungan perjanjian ini apatah lagi membatalkannya. Nampak? Inilah kecelakaan, musibah besar, bangsat gila yang dibawa oleh Anwar Ibrahim untuk kita hadap sampai anak cucu kita, tuan-tuan dan perempuan. Kita berdaulat selama 68 tahun. Datang ke dia, mampus. Habis kita dijajah balik secara jedat langsung. Inilah legasi Anwar sebenarnya, tuan-tuan. Ini legasi Anwar. Penjajahan moden. Tak jajah pakai senjata. Tak jajah pakai penaklukan tetapi mereka jajah dari segi ekonomi kita sekarang ini jajah dari segi kedaulatan kita berdasarkan pada satu perjanjian yang ditandatangani menggunakan pen paling mahal di dunia tapi persoalan betul ke tauliah jansung? boleh sebenarnya dengan syarat akan datang PM kita ialah seorang yang pandai negosiat yang pandai pujuk, yang pandai bincang, yang pandai settlekan hal dan presiden Amerika Syarikat pada masa akan datang yang menggantikan Trump dia tak segila Trump dan seorang yang rasional Seorang yang sedar sesebuah negara itu tidak boleh dikacau kedaulatannya. Tapi itulah, bila makanan dah masuk ke mulut buaya, anda rasa buaya nak lepaskan makanan tu. Dan sekarang Amerika Syarikat tu buaya. Kita itu makanan, dia ngap kita dah. So anda rasa dia akan lepaskan makanan itu senang senang ke atau bagaimana? Anda sendiri boleh fikir, tuan-tuan dan sekalian. Dan kepada para walau cukai, tolonglah untuk pertama kali ini, tolong gunakan otak anda. Jangan jadi bodoh hanya kerana ketaksuban anda terhadap Anwar Ibrahim. Tolong sangat-sangat. Dengar sini kawan-kawanku sekampung. Aku berharap janganlah hendaknya ada lagi manusia yang seperti ini di tanah air kita. Kerana manusia yang seperti inilah yang akan merusakkan keturunan kita.